forget to subscribe my channel Hang Dok Mana Sal. Assalamualaikum Selamat datang lagi ke channel Hang do Mana Mari kita dengar respon Dato' Allah Sani tentang isu Kata Afnan Hamimi Ketua Pemuda PAS PAS wajah Ketua EPN Kawan lemah Kianat sila berambus. Saya baca dia sikit Ketua Pemuda PAS Afnan Hamimi Hamimi menegaskan Partinya wajah mengambil alih jawatan Pemuda PN dan berhujah krisis politik pelih membuktikan Peras itu tidak layak memimpin gabungan itu. Ah, ha, kita main respon dia pada itu. Abrasan Sani dia akhir nanti kita tahu, komen macam biasa. Kalau tengok secara apabila keluar kenyataan kawan jatuhkan kawan, kawan tikam kawan, kawan, makan kawan makan kawan, kawan makan kawan. Ketua Pemuda PAS, jangan lupa hmm. Ketua Pemuda PAS Afnan. Ha. Hmm. Uh, dia mengatakan bahawa uh, Presiden PAS lah sewajarnya mengambil alih jawatan sebagai Pengurusi Perikatan Nasional. Ha nah, tu. ini sudah ada cabaran. Ya. Ha suka tak suka mereka sudah tidak ada keyakinan ya, dan kepercayaan kepada kepimpinan hmm. daripada parti bersatu untuk uh, membawa uh, kepimpinan uh, Perikatan Nasional dalam menghadapi uh, senior politik yang mendatang. Apatah ya. lagi dalam menghadapi kalau berlaku pilihan raya umum dan sebagainya. Macam mana tu? Dia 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 Afif dia jatuh ya. ya. Hmm. Kita berbalik pada apa yang berlaku sebelum ni. Hmm. Sebab sebelum ni hmm. dalam apa nama ni bullet atau peluru pun yang di di, di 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 kempenkan oleh Perikatan Nasional ya. ni. Dia kata kita ni nak menghancurkan Melayu, kita nak me, apa nama ni menindas is, agama Islam, kita nak tutup masjid, kita nak tutup tempat... Uh, uh, sekolah agama. Dia ambil statement kepada Tuanku Sultan Selangor dia bercakap pasal masa depan agama yang dalam keadaan kalau mereka tak ada kuasa ya. akhirnya yang yang dapat apa ni, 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 buah dia ya, dia tidak boleh kekal dengan fitnah-fitnah ni dia akan berpecah hmm. dia sekarang berpecah dan apa yang di, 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 di itu sudah menjadi kenyataan bahawa mereka lah sebenarnya yang menganak menghancurkan agama dan bangsa hmm. sebab itu bila dia sebut pasal saya ingat masa tu dia kata apa mufakat nasional dia nak masukkan bersatu. Dia dia, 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 dia tak kampulah alasan tapi saya tengok dia punya naratif dia. Dia kata kena masuk bersatu. Bila Ahli kata tidak, bila ini, Datuk Seri Jair kata tidak. Jadi dia ambil keputusan, dia tinggalkan Ahli dia pergi bersatu kena waktu itu bersatu mewah. Ya. Yeah. Jadi sekarang ni dia tak come back. Tujuan apa dia, dia nak come back? Dia nak come back dia tahu dia tidak boleh solo dalam pilihan raya. Yeah. Yeah. Dia kena cari juga AMNO. Masalah AMNO sekarang pun problem juga. Ya yeah, yeah, yeah. kata ada ada pula kata kita buat kena buat keputusan dari pelih ni akan buat muafakat nasional diraikan untuk dia ada termasuk Fazli Saari lah termasuk Belamno lah. Persoalan timbul sekarang ni dari mana dia nak datangnya persefahaman tu tepatnya sama dipertandingkan oleh AMNO yang sama. UMNO yang sama. Yeah. Hmm. Macam kita punya Uh, Narrative itu simple je Hafiz You nombor dua, yeah. dua, you pergi. You yeah. nombor dua, you pergi. You nombor dua, kita dah bukti di mahkota, di pulai, di pogomusang, yeah. di apa, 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 apa nama perangai. Air kuning. Lepas tu di mana lagi? Air kuning. Air kuning. Air kuning. Yeah. Kita bagi kerjasama. DAP pun bekerjasama. Apa nama ni? bekerjasama dan juga ni keadilan bekerjasama. Jadi yeah. kita dah ada. Dah ada solution. Dah ada. Yeah. Tapi <tuk> batuk tu Tak apa, babe dia ada. Ya. Jadi dia punya dia punya kekotiran dia tu. Bila dia tengok daripada bermulanya pernaman yang apa variation ni, um, ni, dia tengok tak ada pertindihan. Hmm. Kita bekerjasama, kita memberikan kata sepakat termasuk dengan di Sabah. Yeah. Jadi persoalan sekarang ni ialah dalam keadaan sekarang Setahun lima bulan, setahun setengah lagi ni hmm. Keberangkalian, keberangkalian berlaku itu saya yakin hmm. Kalau Nawa itu dia seorang Nawa itu yang munafik hmm. Bercakap hari ni lain, besok lain, hari ni berapa pula binatang lah apa Saya kadang-kadang hmm. marah juga dia orang ni kadang, kadang dia berkata satu orang tu daripada Sarawak panggil Dia fikir anjing, anjing, anjing hmm. kau Orang kata kalau orang panggil kau anjing, kau yang anjing sebenarnya Ya yeah. Ni kan, kalau, kalau pagi dia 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 apa nama dia beruk dia dia beruk, dia beruk sebenarnya. Jadi kita tidak memboleh budaya itu diketengahkan dalam membentuk siasat politik yang baik. Sebab itu saya yakin saya percaya satu saja. Kita tidak boleh munafik dalam membuat sesuatu keputusan kerana munafik itu akan membenamkan kewibawaan kita sebagai seorang pemimpin. Contohnya berlaku sekarang ni Ya. ya. Dah saya melihat kita kita, kita uh, cuba kupas satu persatu. Saya nampak analogi saya tu. Pertama sekali tentang kedudukan dalam PAS ni berantakan. Sengah pemimpin PAS berdiam diri. Ha. Tapi pemimpin macam pemuda. Ketua Dewan Pemuda PAS kawasan Tasik Gelugu. Oh. Lantang. Dia ha. menggesa supaya PAS Pusat memutuskan hubungan dengan bersatu. Di semua peringkat. Oh. Ha. Patutlah tu. Ini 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 satu keputusan bagi saya dalam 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 PAS sendiri. Pimpinannya apatah lagi. Bukan? Jadi kerana tikam dan lah, sebagainya. Malan pula sekarang ni per, saya juga melihat dalam pakatan dalam dalam parti bersatu. Apabila Wan Saiful pula sekarang ni dia menekan presiden. Hmm. Ha, dia kata last kali kalau gini keadaannya redahlah. <laughs> ha supaya PAS menjadi pengusi kepada apa ni perikatan, per, perikatan nasional ini. Hmm. Saya so, saya nampak eh ini pembahalah ni. Dan puncanya satu saja iaitu hmm. apabila Jawatan Dikan, Menteri Besar Perlis itu dicabar dan akhirnya saya mengatakan dijatuhkan. Dijatuhkan. Ha, isunya betul. Yang menjatuhkan itu siapa mastermindnya? Hmm. Ha, ada orang mengatakan mastermindnya daripada Parti Bersatu Ya. Ha. Ha, jadi saya kata kalau Parti Bersatu ni jatuh, macam dia selalu kita cakaplah. lah ha. Pengkhianatan sentiasa berlaku bila ada bersatu Ya, dia berlegar situ eh. ha, sebab dari awal lagi bersatu ni waktu ada wujudnya kita dah kalah masa tu. Amno Barisan Nasional okey kita kalah Uh, kerajaan apa pakatan harapan 1.0 uh. yang dipimpin oleh Dr Mahathir. Uh. Okey? Uh, azmin dan konco-konconya mau keluar tumbanglah kerajaan waktu itu. Ya. Yeah. So, maka naiklah apa ini Tan Sri Mudin sebagai uh. Perdana Menteri. Jangan yeah. yeah. lupa kerajaan terpuat apa yeah. the uh, scheme of tick. Ya, yeah, ya. Yeah. Dan wujudlah bersatu. Uh. Uh, jadi bagi saya bersatu dari awal lagi melakukan perkianatan. Uh, yeah. kemudian Akhirnya Tazimuddin pun kena kena juga naik daripada Ismail Sabri. Jadi getinya hmm. a uh, pengkhianatan itu berterusan. Hari demi hari, tahun demi tahun. Dan terbaru apabila dia perlis. Hmm. Tak ada hujan, tak ada ribut. Tiba-tiba saja Tiba -tiba ada bumi. Usul undi tak percaya minta menteri besar tak digi sedangkan menteri besar waktu itu adalah daripada Parti PAS. Ya ya betul. Ya, kalau kita dalam koalisi kita setakat hari lah. Ha UMNO, walaupun kita mempunyai bilangan uh, ahli dewan negeri yang kecil di Perak, Perak di Pahang, di Perak itu 9 orang. Ya. Ha juga di, di, di Pahang pun. Ya. Jadi ada gabungan dengan pakatan harapan. Ya. Ha, dan masih lagi sistem tak ada masalah. Tak ada isu langsung tak ada. Tak ada tak berlaku. Membuatkan yang amat berhormat Menteri Besar Pahang, Menteri Besar Perak dapat melaksanakan urus takbirnya. Ya. Yeah. Sebaik mungkin. Dan ternyata apabila pentadbiran baik, pendapatan kerajaan negeri itu 1.2 bilion berlebihan yeah, setiap dipang, tahun. Yeah. Di Pahang. 4 tahun betul turut Ya. Yeah. Begitu juga di, di Perak. Ya. Yeah. Bukan? Jadi apatah lagi negeri yang memang macam dibenangi oleh UMNO Perasaan Nasional di Melaka dan juga di di, di, di Johor keadaan tenteram. Hmm. Ya. Di Selangor pun tak ada siapa nak kacau. Tak ada. Tak ada nah. isu pun. Walaupun uh, kita ada dua ahli dewan undangan negeri daripada apa apa Amno. Ya. Yeah. Uh, itu satu di kawasan Ulu Langat. Itu yeah. Datuk Syih Johan yeah. dan satu lagi di Sungai Tawar. Yeah, ya. Yeah. So dua orang aja tapi tak ada pula apa wakil rakyat ini berpakat pula dengan parti apa, apa Perikatan. Ah parti Perikatan. Hmm. sebab mereka pun ada juga nominal namanya. Ya yeah, yeah. tak ada gugat. Jadi Dato' Ameenul Huda Asyari dapat mentadbir Kerajaan Negeri Selangor dengan baik dan sehingga saat ini Selangor saya melihat bahawa pendapatannya bajet yang dibentangkan surplusnya hmm. begitu memberansangkan. memberangsangkan. Pandang hmm. hadok tuan. Ya yeah, exactly apa yang Dato' Sri cakap tu betul lah. Hmm. Dia sekarang ni bila berlakunya wuhara dan kacau bilau yeah. dan dia tidak akan menstabilkan keadaan negeri itu tersebut. Hmm. Begitu juga dengan federal. Hmm. Jadi apa yang boleh kita lihat bahawa semua ini berlaku atas nafsu yeah. untuk mendapatkan kuasa. Hmm. Tamak halobah. Hmm. Melakukan fitnah. Raja pun dia fitnah. Hmm. Hmm. Cuba bayangkan berapa kurang raja dan biadabnya orang ni. Tapi itulah yang berlaku dalam kenegaraan kita. Dan inilah yang kita akan tahu <tuh> apa minum kan minum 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 Huru uh, hara satu Malaysia. Tak ya terbaru Datuk Ada pula mufti pun kena cabar. Ha. Saya terkejut hari ni apa boleh saya supportik kepada pe, yang Muhammad apa Tun Guru itu syarih eh, yang Muhammad Ali Parlimen lah. Hmm. Dia mencabar mufti Polis Ha. ha dalam isu bai'ah dan sebagainya. Eh, saya kata apa hal pula ni? Sini PAS adalah parti yang berteraskan kononnya agama. Ha. Tapi kau bertelagah dengan mufti. Apa cerita ni? Ha. Dah tak ada isu. Dia cari apa-apa <coughs> yang ada. Hmm. Tak, itu, itu keadaannya sekarang. Saya dapat saya supportik kepada Presiden PAS. Muhammad Syarif <coughs> Sulaiman. <coughs> uh, dia menafikan dakwaan mufti polis. Datuk Dr. Muhammad Asri Zainal Abidin. Mazah. Ya, ha, kononnya hujud uh, lafaz, bayah dan sebagainya. Hmm. Bukan? Jadi bagi saya lah benda-benda kecil ini benda tak perlu di highlightkan pada publik. Boleh berunding oh. Isunya bermula daripada ni tu hmm. Apabila Haji Hadi hmm. Dia mengeluarkan kenyataan Dia hmm. mengatakan bahawa hmm. Pergelutan ataupun perkara yang berlaku ni Adalah disebabkan projek oh. Oh. Jadi hmm. Mufti tanya balik hmm. Projek mana? Projek apa? Oh, ha, Jadi sebab Tuanku tanya Tuanku aja boleh tanya. Ha. Projek mana? Projek apa? Hmm. Yang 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 aja di cakap ni. Hmm. Tolong kemukakan. Tuanku pun tak tahu juga. Tuan uh, Tuanku pun tak tahu juga apa hmm. projeknya. Jadi disebabkan itulah yang disanggah balik pada Bai'ah dan sebagainya sudilah menjadi ha. hmm, kan berlarutan lah tu. Ha itu ke. berlarutanlah. Berlarutan. Nah, itu itu keadaannya. Saya jadi itu itu keadaannya. Dan satu perkara lagi saya melihat <Cuh> memanglah kita dalam keadaan Uh, suasana tidak begitu tenteram. Uh. Warga AMNO uh, mengalami kekecewaan kesan daripada keputusan mahkamah yang tidak menyebelahi kepada mantan presiden kita Dato Sri Najib. Ya, hmm. uh, jadi pertama sekali isu addendum hmm. ataupun titah tuanku yang kita dah berhujah benda ni boleh katakan sebulan namanya ya. bagaimana titah istana itu sepatutnya tak bolehlah dibawa ke mahkamah titah tuanku kan itu yeah. satu benda ya tuanku dah titah laksanakanlah dia ya, hmm. tapi tapi bila-bila ada perbicaraan Dari mahkamah tinggi bawa pergi mahkamah rayuan bawa mahkamah rayuan turun balik mahkamah tinggi jadi bila uh, keputusan yang, dicadang, yang diharapkan 22 bulan tu tidak menyebelahi jadi lukalah hati warga amno dalam hmm. keadaan itu tentulah amarah itu tak boleh dibendung nah, dalam keadaan begini biasalah mulalah mencari siapa yang harus dipersalahkan dan tumpuannya kepada kerajaan kerana apa the government of the day alasannya kerana siapa ini uh, ini AG ataupun apa uh, peguam negara itu juga bertaraf eksekutif yang sepatutnya menasihati kerajaan nah, itu argumennya argumentnya tapi itu saya, tidak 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 berhasrat untuk ya, ya. meninggung secara detail tapi ambil memetik kata titah tuanku yang Pertuan agung hmm. masuklah untuk buat permohonan selepas keputusan itu dibuat ya, ya. jadi isunya sekarang ialah yang ada dalam perlembagaan itu Buatlah Amalkan apa yang ada terbantu ya, ya. Jadi saya nampak benda ini Mudah cara hmm. Itu masuk Sebagai rayuan Dan dia proses itu akan berjalan hmm. Dan itu akan Melengkapkan Apa yang dipanggil sebagai mematuhi Perlembagaan dalam aturan Untuk mendapatkan pengampunan hmm. Itu saya nampak begitu Jadi hmm. kalau kita Kalau kita meriuhkan keadaan Dia tak datang hasil apa pun hmm. Yang penting ialah hari ini Bagaimana untuk apa uh, nama memastikan bahawa uh, perlembagaan itu apply. Jadi apply lah. Mm -hmm. Peraturan itu dah ada, mm -hmm. gunakan sepenuhnya. Dan agung pun offer. Mm -hmm. Tadi mm oh, pasuklah. Yeah. saya nampak itulah yang harus dia, wajib dilakukan Yalah, kita, itu, kalau kita nak saat itu bahawa luka di hati warga Abno itu ada memang ya. ada dia kena terima hakikat ini ya, Pes, ya? Ya. Yeah. Uh, sebab yeah. masa dia ditambah lagi pada 26 bulan keputusan mahkamah baru tu hukuman menjatuhkan tu lagi Luka lah yeah, sebab tiba-tiba apa -tiba kalau, tiba -tiba kalau kita cakap kelukaan hati ni hmm. banyak benda yang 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 akan akan baik jadi dia yeah, tu yeah. berpanjangan hmm. macam masa kes Anwar Ibrahim dulu kita pun kecil hati kita pun yeah. sedih kita yeah. pun menangis di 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 di, di mahkamah hmm. mendengar keputusan-keputusan dibuat memang kita akui ke, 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 kesedihan itu memang kuat kita terpaksa hadapi hmm. kita terpaksa mewarnai perkara itu sebab kita faham dan kita tahu Bahawa komitmen yang berlaku hmm. Jadi proses sekarang ni Buat ikut proses ah, Kita saya baca detail lagi dekat Macam kini Namun begitu Afnan tidak menamakan belas itu secara langsung Sekadar merujuk perihal seorang kawan yang lemah dan kianat Kawan yang tidak mampu mengawal Anak buah adalah kawan yang lemah Kawan yang menjatuhkan kawan Ini adalah kawan yang kianat Dengan apa yang berlaku di pelih ini layak Sangatlah pas mengambil alih mengetuai PN. Ah, uh, tuan terus support channel Hang Duk Mana. Jumpa lagi. Assalamualaikum.